Pertempuran berdarah kerajaan dan puak berbaju merah di Thailand masuk hari ke-6. Pihak anti kerajaan yang menyokong bekas Perdana Menteri Abhisit Vijayjiwa menyatakan hasrat mahu berdamai. Tawaran disambut kerajaan memerintah dengan syarat. Mereka sedia menimbang genjatan senjata sekiranya puak berbaju merah hentikan tentangan jalanan mereka dan kembali ke kubu utama mereka. Setakat ini 37 maut. Menurut laporan pemimpin anti kerajaan Nathaut Sai Khua menelefon ketua perunding kerajaan Kop Sak Sabavasu menawarkan satu genjatan senjata yang merupakan hubungan secara langsung antara kedua-dua pihak sejak pertempuran bermula Khamis lalu. Kop Sak bagaimanapun tidak yakin sebarang kemajuan dapat dicapai sebelum ini pertubuhan bangsa-bangsa bersatu menggesa kedua-dua pihak berunding ke arah kedamaian. Ia kerana jika tidak dikekang, keadaan mungkin menjadi lebih runcing.